cerita XO. Mungkin akan pick up balik. I don't know. XO kena ada orang lah main dengan aku. Apa boring? Sebab boring sangat main XO lah. Main apa? XO set so. Faham? Yeah. Yeay, 7%. Fuck. Sejuk tangan aku ni. Grefa memang betul pasal tu. Dia marah. Bro, dia macam tak pernah beat Extreme Demon je. Nampak benda beat macam tak benda. Bro, Extreme Demon lain langsung tak ni indicator aje. Satu jam pun dia tak boleh ingat. What the hell? Bukan dia satu yang Extreme Demon, siapa yang pernah beat mini Extreme Demon? Apa? Apa? Dia lah yang beat mini Extreme Demon je kan? Gohan. Oh, yang Gohan. Right, akhirnya dia lepas. Dia beat Killbot. Aku nak cuba Killbot. Hai, tak nak aku. Amar, jangan. Yang banyak. Yang banyak biar sendiri mereka apa, Amar. GG, aku dah beat. Let's go. Yang memory. Let's go. Nice. Memory action demon aku beat apa je? Killbot. Lost Love. Manic Machine. Manic Machine. Ataupun Manic Machine 4 memory dia macam sekejap je.